Okay, bercakap pula tentang kinetik, penggunaan unsur-unsur kinetik ataupun actual motion dalam karya ni. Sebab saya berkarya dengan barang-barang daripada besi-besi buruk ni, dengan form saya pun memang form-form yang ada unsur, ada wing, ada kepak, kemudian ada kadang-kadang tu ada tangan yang berbentuk robotik. Dia dah macam robot ataupun dia dah ada unsur-unsur robotik, tapi dia statik, membuat sesuatu yang saya rasa macam tak kena. Sebenarnya dah lama saya rasa tertarik nak melakukan, nak hasilkan arca yang tidak statik ni, kan? Dan Alexander Calder pun dia pernah bercakap tentang kalau benda tu boleh bergerak, kenapa dia nak statik, kan? Jadi saya mula untuk mengaplikasikan motor, sebabkan bila kita selongkar besi-besi buruk ni, macam-macam benda yang kita jumpa. Saya cuba applykan semua mechanical ni dan cuba untuk menghasilkan satu art yang bergerak, kan. Saya bermula dengan satu work namanya The Box Did Not Stood Still. Karya ni saya masukkan satu motor daripada escalator. Dia punya karya tu berbentuk cube saja. Itu pun karya yang saya recycle daripada karya saya zaman belajar tu. Kemudian saya masukkan motor ni. Mula-mula dia macam boleh terjongkit. Kemudian bila saya adjust dia punya motor tu dan tambah spring, dia membuatkan work tu boleh melompat. Dan saya rasa macam, wah, menarik betul, kan? Jadi the idea of cube ni. Cube ni yang sepatutnya dia pegun, kemudian dia bergerak. Bila ada contradiction yang berlaku tu, dia macam satu yang best. Jadi saya apply benda tu, dan masa tu dah saya dapat masuk show di Segaris. Sebab dia termasuk show tu, tajuk dia Sekaki. Saya ingat saya. Jadi karya tu saya display. Kemudian saya ikatkan kotak tu dekat satu tiang supaya dia tak lari jauh. Dan di bawah kotak tu saya letakkan satu pelik besi. Bila kotak tu melompat, dia akan terhentak di besi tu, dia bunyi gergang kuat, kan. Saya tak ada respon lagi untuk masa tu, tak ada apa-apa. Movement tu atau pergerakan yang diimply dalam work ni, dia boleh bagi impact yang berbeza. Dan yang terbaru ni adalah dia boleh bagi impact daripada segi emosi. Maksudnya pergerakan yang kita gunakan tu, dia tambah dengan bunyi dan bentuk, dia boleh mengganggu emosi. Jadi saya nampak di sini, kalau saya tidak menggunakan unsur pergerakan dalam karya, dengan dia berbeza dengan kalau saya apply pergerakan. Jadi saya nampak di sini dia buka satu anjakan paradigma yang lain apabila kita cooperate movement dalam karya. Jadi start daripada situ, karya saya sentiasa menggunakan unsur kinetik daripada situ dan sampailah sekarang. We'll be right back.